Yahudi yang kita kenali sekarang sebenarnya berasal daripada dua kumpulan. Yang pertama ialah Yahudi Sefardi, iaitu Yahudi asal yang berhijrah dari Palestin ke Eropah, dan yang kedua adalah Yahudi Ashkenazi, iaitu Yahudi yang mengaku menjadi Yahudi pada abad ke-8 Masihi. Mereka berasal daripada sebuah empire yang bernama Empire Khazar di timur Eropah. Inilah sebabnya mengapa ramai orang Yahudi sekarang berkulit putih, padahal mereka pada asalnya berkulit hitam.